Apa
Akhirnya, akhirnya kita, anak jah, kasih besok papa, asal ini, kata pelasa ta. Kalau lain le, akhir nak om, yang di ajar, kon nangan bi, yang kita yang kau terasa nangi, kan, petian papa asih kalang ter. Kalau batai na da tuhi na da hai na za ha ma ka da ka zeu so zhe bo zao ka a la xia du hai ke za bo na batai na ka ba batai de na zai ma he batai na nam ve ka de bu ni ti si ni de ma ka zhe da ma ta ke bi ke bi apa yang nama tu ni tak? Apa yang lain nama tu kuma? Atau kehimpi? Ya silih dah. Perkara nama tu kelir, wadai cari dah. Perkara nama tu hitam dah. Apa thailand tu kehimpi? Sebab kalau thailand tak kerja, ni boleh lepas. Kau kerja, penting kau ber. Kau thailand kalau nak, kerja lah. Ni boleh juga kerja. Hei, hallelujah, hallelujah, tengah anda. Ini bukan cerita anda. Anda betul betul dengan. Kita sampai. Napa kita tadi apa? Nampak sampai di mana sahaja. Nampak di mana sahaja. Tengah ada di mana? Abang ramai napa di mana? Kau sampai di mana? Di mana? Buat dia dua cerah, lau sah, lau jam, mereka lau dah. Tangan ada nak biar tak? Ada ni nak ucap guna kain nak kau, nak kain nak kau, nak teh ada jauh le tak kini setel tu nak kau jadi. Buat awak jadi tiba anda. Asyik ni nak ni lekai jenah, mau cuma lasir le tak? Amo cuma lasir jenah, apa malu atau kerja? Ada kalu bila tak kau kira lau nak? จ้าจะบุญเอาใจจะโหดเอาที่ร้านจะเต็มอ่ะทุ่มทำสีดาไม่เห็นการเล่นบิดาเป็นเก่าแล้วต่อสายที่ดีจังนะเต็มจังเลยนะข้าโลกาจุเต็มหมดการเล่นจังนะอ่ะทุ่มเท่าไหร่จะเป็นคนเราก็ตามมันชัวร์ล่าสุดแล้วนะมันชัวร์ล่าสุดจังนะนะนั่นเป็นจานเดียวกันนะเราจะกูทำวันจานเดียวกัน ข้าพเจ้าไปบ้านอาเคยก็ได้ช่วยกูเลยแต่นั่นเป็นเรื่องที่เคยจะน้ำไหลเสียใจเกิดซะน้ำมือช่วยล้างเสียวข้าเจ้าหมดนะน้ำเคยมองล้างข้าเจ้าหมดใจแต่ก็เปล่าไม่เจ็บนะมองล้างหมดนั่นก็ใจก็ไม่เคยจะได้ Kaze donna pa cross pui soi chiat le har sat na kara o ei chu e lal rong bo tu kane rathe na tin re ka tuar cha Jangan tak mampu ku jaki kangai tuai, kadam cungi lalong kabol jelo, kadin mun kathir leca.